Sebagai mengenang jasa pengarah muzik tersohor pada era 80-an, Dato' Ui Eugene RTM menganjurkan konsert lagu Untukmu. Sebanyak 14 lagu ciptaannya didendangkan barisan penyanyi terkenal seperti Dato' Dahlan Zainuddin, Salamnya Hassan, Rahimah Rahim dan ramai lagi. Dato' Ui yang memulakan kerjayanya dengan orkestra RTM pada 1963 sehingga 1983 kini menghidap penyakit Alzheimer. Bagi meringankan beban beliau, RTM dengan kerjasama Persatuan Karyawan berjaya mengumpul dana lebih RM50,000 menerusi majlis makan malam. Kutipan itu ialah sebahagian daripada usaha kita, tapi saya harap ianya tidak akan tamat di situ. Kita akan terus mengumpul melalui karyawan supaya usaha ini berterusan. Dan konsert ini daripada sekeping kertas dapat dijelmakan di atas pentas, saya berasa syukur kerana berbagai rintangan yang kita hadapi dalam menjadikan konsert ini. Very excited, very happy. See, very happy. He also very surprised. I don't know how to say my inside feeling. So warm, very warm. Usaha yang dibuat oleh RTM ini bagi memperingati dan juga membantu beliau dalam aspek konsert seperti ini sangat dialu-alukan, dan semua pihak yang mempunyai kesedaran terhadap seni, seni suara, seni muzik, malah seni suara, harus memanjangkan khidmat sokongan. Dia adalah seorang Malaysian yang sebenarnya, yang dapat lagu-lagunya dihayati tidak oleh semua kaum, tidak terbatas hanya pada orang Cina ataupun suatu kaum, tapi dianggap sebagai seorang pemuzik Malaysia yang diterima oleh semua pihak. Tentu sekali saya sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam merasa terharu melihat ini kerana beliau merupakan penjawat awam yang perlu dibantu dalam saat dan ketika ini. Selain berkhidmat dengan orkestra RTM, Dato' Ui juga pernah menjadi tenaga pengajar di Universiti Putra Malaysia dan Aswara.